Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hami Tailo di sini. Raina dalam kereta. Hari ni kita akan terjah ke kedai Ain. Ya, belakang ni kedai Ain di tapak baru. Agak menarik. Sebelum ni kedai Ain dekat sana. Depan pintu gerbang Seri Menanti. Dia telah pindah ke bawah sikit. Ha, dalam tu. Okey. Kita akan kena jangit-jangit. Abang Jambli cakap jangit-jangit. Tak daya dah nak makan jangit tu. Let's go. Jom. Lihat suasana di dalam sana agak ramai. Kita pun segan lah nak pergi. Harap tak ada yang terkenal lah abang ni. Let's go. Let's go. Wow, nampak menarik kedai dia. Belakang tu suasana. Suasana apa? Belakang tu mungkin dia nak buat padang golf. Wuih, ramai wuih masuk wuih. Jom. First time kita orang ke kedai baru, kedai Ain, perkampungan budaya Kerachi. Kerja lo makan je lo bu, tuai padi tiga tangkai. Oh, geng bikers pun ada sampai. Dan Ain belah kiri tapau sini. Bang, tapau pun sini. Ah, tapau tu sini. Duduk. Ha. Tak scan dulu. Scan dulu. Ah, scan dulu. Kau pun tapau eh. Ah, tapau tu dulu eh. Tiga ke enam? Berpuluh kali. Macam dulu. Bang. Bang Fahmi. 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 Busy bang? Oh, boleh tahan lah. Setiap hujung minggu je? Kurang lagi bang, sekejap lagi yang main. Macam apa? 12.30 hari. Waktu climax dia? Tu waktu puncak, waktu tengah lapar. Abang pun lapar? Okay, kita sedang menunggu giliran. Mana Rina? Oh Rina. First. Okay. Nak tapau, kena tunggu belah kanan. Tapau. Cici poiler. Abang rela sedang mengawal. Nanti dia panggil bang? Nanti dia panggil bang. Minta kau dia masuk seorang-seorang. Oh. Abang rela sendukkan nasi. Power weh. Itu bahagian dapur. Ikan soto bakar. Eh, boleh round dalam. Tempat jamu selera sebelah kiri. Mana daging salai apa? Lagi? Boleh tuan? Ya, boleh. Cuba.
Meriahnya. Saya nak tapau nasi putih dua. Okey. Lepas tu daging salai. Dua tu mama. Satu mama tu apa? Yang. Dek, tisu ke? Tisu kat kaunter. Dia pakai dia. Ha. Ni. Nasi putih dua. Nasi putih dua. Paling minimum berapa ringgit? Dia 10. 10. Untuk dua orang 10 ringgit ah. Sayur. Ulam. Tak ada. Ya, sedap. Panang nak ambil apa-apa. Cukup. Lagi satu. Ulam. Dah maju ni satu, lepas tu tempoyak ni sikit. Lagi madam apa? Pasal ni lauk. Makan apa? Sayur. Sayur. Serius nak makan sayur tu? Boleh. Mana nak makan sayur tu? Kenapa nak makan sayur tu? Eh, tak kau makan. Okey, skor tu dia. Teman-teman banyak tu satu eh? Nak angkat air tu. Ni orang nak dalam air kojo. Jangit ada, jangit. Jangit ada ni. Ni, mana? Ha. Ni. Bang Jambri nak jangit. Lagi bang? Sayur, akak tadi tu ada order sayur apa tu? Sayur lemak putih ke? Ha. Jangan aduh, jangan. Jangan, jangan. Ini lah jangan. Dia macam lengkong-lengkong, jeli-jeli. Haa, macam jeli. Saya favorite. Bila lah pasal saya, awak nak betul sayur tu ke? Saya awak nak sayur tu ke? Nak sayur, no one. Haa? Boleh? Yang ni satu. Tapi jangan banyak lah untuk satu orang makan. Okay. Dengan telur asin satu. Telur asin? Satu. Satu, setengah. Sorry. Banyak ni okey bang? Saya nak lagi sikit. Tanya. Mama. Cukup. Ada dua ramai belum? Ada. Terima kasih. Terima kasih. Okay, ini suasana kedai Ain. Kerana jalan besar yang selalu korang lalu. Lepas tu yang korang tengok akan nampak kedai bawah ni. Kedai Ain. Okey, ini antara kelas salah satu kedai favorite. Belakang ni apa? Favorite kita orang. Kalau kita pergi Pilah, inilah kedai kita orang pergi. Okey. Suasana baru, harap. Okey, jom kita cuba bayar. Ini pun favorit ni. Nak. Nak. Satu tu. Kita pilih sini kasi apa rendang hati. Sama dah ni.
Satu lah. Satu. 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 Adik, apa ni? Saya cek okay, saya tak rasa jatuh sangat. Kenapa? Okay, kalau kamera ni kecil. Jangit, jangit. Hai, silap. Ayo. Okay. Akak. Acik ni sekira. Buat kerja mana? Ha. Okey. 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 Ini kau kirim ni, kalau nak dibeli minyak yang bawah. Meh. Kak ni minyak. Dah. Sekejap. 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 Ada geng-geng. Sport bike. BMW. Campur. BMW, sport bike. Oh, SS pun ada. Ini yang nak bag ni. Kena batu. Okey. Tu yang besar. Tak rasa selesa lah nak bag in sebabkan pandemik ni kan. Kau tak rasa selesa satu dan tak rasa yakin lagi. So kita memilih untuk tapau. Total kita beli ni adalah RM42. RM42 okey. Okay. Lauk pauk dia 26 dia. Ha, lauk pauk 26 dia. Delen-delen tu lah. Pokok dengan air. Oh, jajan tu je yang mahal. Betul. Okey. Bagi aku puji dengan tempat baru ni, dia selesa, luas, parking pun kau tengok. Besar weh. View pun cantik. Ada sawah lagi. Keluasan. Ah, belum ada sawah lagi. Nak makan pun rasa selesa, tapi satu je aku tak berapa. Satu je lah aku nak showkan kalau kedai makan lain. Next time kalau nak buat payment, kalau boleh bayar pakai kad lagi bagus lah. Lagi better. Cashless. So, harap owner kedai ini boleh improve lah. Permintaan daripada saya, Helmi Tylo. Cashless. Pakai kad. Sebab tempat pun dah menarik. Macam mana kita pergi tu? Gerobok salai eh? Gerobok salai dia pakai kad. Tapi yang tak best tu gerobok salai mahal lah. Sakat yang kita rasa sebelum ni dekat kedai lama tu, okay, memang sedap. Tinggal aku banyak kali bocor lah. Okay, pada yang di luar sana bolehlah try singgah ke kedai lain. Mana yang belum tahu, kedai lama dia kat atas tu dah tukar ke bawah. Okay, selesai review tempat makan baru Ain. Daripada tahun lepas eh? Daripada tahun lepas? Sebelum lockdown? Sebelum lockdown. Sebelum lockdown kita nak review tempat baru dia ni. Tak dapat-dapat. Jadi hari ni berkesempatan. Alhamdulillah tempat menarik. Pada yang nak try daging salai, boleh ke kedai Ain. Konvoi-konvoi motor yang di luar sana, bila dah boleh rentas negeri pun boleh singgah tempat ni. Boleh ambil gambar. Kita tengok macam pakcik ni, dia ambil gambar. Kau boleh buat ambil gambar untuk moment korang punya bike korang kat sini, boleh parking. Wih, menarik lah kan? Geng-geng konvoi korang boleh turun sini, boleh parking dengan ni. Gambar berlatarkan belakang dengan kedai ni, meriah babe. So, untuk konvoi-konvoi di luar sana, jangan lupa datang ke kedai Ain. Ini bukan paid review eh, tak ada sponsor pun. Kau tengok seorang fotografer yang otai. Weh, surau. Kat sini baru surau. Bangunan sebelah tu mungkin untuk peniaga-peniaga yang lain kot. Mungkin ada lepas ni kan ada kraft tangan ke apa ke, daripada penduduk tempatan macam jual madu ke, sotong bakar ke. Mungkin ada kat sana. InsyaAllah nanti akan jadi tempat ni daya tarikan. Antara-antara bikers yang baru sampai nampak. Ni anak-anak Negeri Sembilan eh. Kawan-kawan pergi kedai ni.
nak buat kolam apa ni? Kolam ke sawah? Sawah. Mana? Sawah lah. Sawah. Lepas ni kedai lain mungkin dah ada sawah tu, mungkin dia akan buat rumah view sawah. Macam kena sarapan lah. Nantikan. Baik. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada yang tersinggah channel ni. Jangan lupa like, subscribe dan komen my YouTube channel Helmi Tailo. Berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum.